bergerak berapa? 3 itu ialah 3 petak. Jadi 30 lah. Maksudnya 3, 2. Sama je. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. Tarik dan dapat jawapan. Belajar. Sangat simple, sangat mudah. Ini kalau graf kita ialah graf positif. Pelajar yang siapa pelajar? Saya akan buat soalan paling slow. Pelajar, untuk memang pelajar. Kenapa saya pilih tajuk vektor? Saya nak buktikan. Pelajar yang paling lemah boleh buat tajuk yang paling susah. Antara yang paling susah dalam SPM. Tajuk vektor ialah tajuk yang sangat susah. Saya nak buktikan. Pelajar yang lemah pun kalau ikut, dia akan dapat markah penuh. Okey, pelajar. Kalau saya buat graf ini, pelajar. 3Y tambah 2X sama dengan 18. Okey, pelajar. Bagaimana saya nak buat graf ini, pelajar? Okey, pelajar. Saya sediakan dulu, pelajar. Supaya awak nampak bagaimana saya buat graf. Baik, ini kosong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saya pakai pen lah, pelajar. Supaya awak nampak lah. Supaya kita nampak graf ini cantik. Pakai tu tak nampak sangat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baik, saya dah berbincang dengan ramai cikgu. Cikgu, tajuk ni sebenarnya pelajar susah nak buat graf. Ada masa nak pilih. Kalau X kosong bolehlah. Baru kalau X satu berapa? Kadang-kadang dapat pecahan. Kalau X dua kadang-kadang dapat pecahan. Bagaimana dapat soalan tu? Confirm tak ada pecahan. Okey, tengok cara saya buat. Okey, pelajar. Kalau dapat ini, pelajar, kunci paling penting. Baik. Ini ialah 18. Pilih yang mana ada. Bagi bahagi dengan ini. Bahagi dengan 18. Bahagi dengan C yang kat sini. Ini C eh. Bahagi dengan C. Saya akan dapat 3Y per 18 tambah 2X per 18 sama dengan 1. Baik, cuba kita kecilkan. Apa dapat? Y per berapa? 13 dengan 18. 6. Tambah X per 9. Okey, apa maksudnya, pelajar? Dengar baik-baik. Sangat simple. Dua bentuk aja, pelajar. Hanya ada dua bentuk saja. Tak ada bentuk lain. Confirm, guarantee, pasti, sure, positif atau negatif. Kalau positif, gantikan X kosong, gerak. Kalau negatif, bagikan dengan ini. Maka saya akan dapat pintasan pada paksi Y adalah 6. Ini dia. Pintasan pada paksi Y adalah 6. Pintasan pada paksi X ialah 9. Lepas tu ambil pembalik garis. Tapi saya tak suka pelajar. Saya lebih suka pelajar awak buat pergerakan. Baik, apa pergerakan kita, pelajar? X berapa? X 3, Y 2. Bagus. Y 2. Okay. Jadi pergerakan kita 3, 2. Baik, sini pelajar. Nak pergi sini pelajar.